Tiada pihak dapat mengesahkan dakwaan bahawa ahli perniagaan Lo Teck Jo atau Jolo telah ditahan di China. Perkara itu diakui Ketua Polis Negara Tan Sri Mohd Fuzi Harun berikutan laporan sebuah blog yang memetik laporan stesen radio di Hong Kong mengenai tangkapan individu yang dikaitkan dengan isu 1MDB itu oleh pihak berkuasa China. Menurutnya, semakan terhadap laporan blog tersebut telah dilakukan dengan pihak berkuasa negara itu. Polis China, pihak kedutaan China di KL dan wakil-wakil kepolisan kerajaan China di kedutaan di KL dan juga pihak kedutaan. Jadi tidak ada mana-mana pihak yang dapat mengesahkan sama ada Jolo ni ditangkap atau sebaliknya. 15 Jun lepas, Jabatan Imigresen telah membatalkan pasport Jolo atas permintaan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah berhubung siasatan skandal 1MDB. Beliau ditemui media pada majlis serah terima tugas jawatan pengarah Jabatan Pengurusan dan Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard GIPS di Pulapol, Kuala Lumpur. Sementara itu, siasatan mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM sedang dibuat berhubung laporan polis timbalan Ketua Menteri 2 Pulau Pinang, P. Ramasamy.